Jadi sebelum saya mula video ni, first kali saya nak minta maaf dekat Akasol lah sebab dia dah hantar dah Asian Camp ni dah lama dah. Cumanya saya tak buat dia punya review. Rasanya lebih kurang 3 bulan 2 bulan yang lalu jugalah. So saya minta maaf ya Akasol, sorry. Assalamualaikum dan hai. Jadi dalam video kali ni kita ada sebuah Akasol punya Action Cam, Akasol Brave 6 Plus. Boleh saya katakan lah Action Cam ni dia punya rakaman dan juga tangkapan dia berbaloi jugalah dengan harga yang dia tawarkan. So nak tahu macam mana, jom kita roll intro dan juga kita unbox terlebih dahulu. So first kali okay, kita ada ini dah dia punya macam yelah untuk bungkusan. Okay, anda tengok kita buka ni je. So dia punya kotak sangat simple. So kotak ni agak besar sikit. So cara buka dia dekat bahagian tepi. Okay, dekat sini kita ada magnet. Dan kalau kita buka first kali kita akan nampak action camera. So dekat sini kita ada dalam nota, thank you my friend for choosing Akasol. Nanti anda boleh baca lah dekat sini. So kalau anda nak baca anda boleh pause kejap. So sekarang kita nak tengok kita punya action cam ni. Wow, dia berikan sekali dengan casing apa waterproof. Sebenarnya saya pernah buat review tentang sebuah action cam iaitu Dragon Touch. Kali ni kita ada Brave 6 Plus. So kalau kita tengok dia punya rekaan kat dalam ni. So kita buka kejap. Okay, kalau kita buka dia, ini dia. So casing dia bagi percuma. So nak tengok dia punya action cam, nampak menarik, nampak kecil comel je. Dekat sini anda boleh tengok ada warna biru sikit. So kalau nak buka ni, saya rasa dalam ni boleh letak bateri ya, bateri. Okay. So dekat sini juga dia ada slot untuk memory card. Okay, nice. So kita tengok dulu kat bahagian bawah ni ada apa. Sebab kita nak on pun tak boleh lagi, bateri tak ada. Kita tengok aksesori diberikan. Okay, kita ada nombor-nombor kat sini. Dalam case nombor 3 kita ada bateri. Kemudian kita ada ini controller. Kemudian dia berikan juga bateri sebuah lagi. Okay, kita ada 2 biji bateri dekat sini. So kalau tengok dia punya bateri ialah 1350 mAh. Not bad, agak besar. Kemudian kita diberikan juga, okay, kita ada strap dan kita ada ini dia charger ataupun adapter untuk charge bateri. So itu nombor 3. Kemudian kita ada kat dalam ni iaitu nombor 2. So kita tengok pula nombor 2 ada apa. So dalam nombor 2 kita ada kabel. Okay, kabel type pun ada, banyak juga dia bagi. So kita diberikan juga ini ialah kabel yang mana kita ada type C dekat sini. So anda boleh charge lah kita punya apa action camera ni USB type C. Dalam lagi kita ada ini ialah spare part untuk casing waterproof. Kemudian kita ada juga kain untuk lock. So settle nombor 2, kita ada last sekali iaitu nombor 1. Ini yang paling besar. Tengok nombor 1 kita ada apa. Rasanya banyak aksesori kat sini. Kita ada bracket. Okay, macam-macam lah kat sini. Anda boleh lah tengok kan. So yang ini saya, so yang ini pun ada bracket lagi. Kita ada juga tali. Wow, kita ada lagi macam-macam aksesori yang diberikan oleh Akasol ni. So kalau anda rasa macam tak cukup aksesori, saya tak sure lagi lah sebab macam-macam sangat dia bagi ni. Anda tengok lah. So ini dekat compartment nombor 1. Anda tengok macam-macam. Dan last sekali kita ada strap kot last sekali. Haa, okay. So kat bawah ni kita ada strap dan kita ada satu card. Apa ni? So inilah card iaitu Akasol Go Club. Oh, kita dah masuk club Akasol. So dekat kat sini kita dah beritahu lah yang kita ada warranty setahun, kita ada free trial untuk produk baru. Oh, not bad. Dan kita ada kupon 50%. Wow, nice. Kita dah jadi ahli club. So kalau ada siapa nak jadi ahli club tu, bolehlah beli sebuah Akasol ni. Mana tahu boleh try produk-produk baru kan. So kat dalam lagi kita ada quick start guide daripada Akasol Brave 6 Plus. So kat sini anda boleh baca lah. Oh, jadi kita boleh download dekat App Store dan Google Play. Nanti kita tengok. Nanti kita tengok. So kita tengok dia punya ni action cam. So inilah action cam. Kita nak letak bateri tu. Okay, kita ada 2 bateri kat sini. So tak ada masalah. So letak dulu bateri. So dan letak bateri. Dan kita tutup. Dan kita cuba on. Mana button on dia? So button on dia dekat bahagian depan. Kita onkan dulu. Okay, so nice, kita dah on kan. So kat sini kita tak ada SD card untuk nak cuba. Tak apa. Okay, kita boleh. Oh, dia ada wifi. So kat bahagian tepi ni kita ada slot USB. Kita ada USB type C dan juga micro USB. Anda boleh pilih. Kemudian kita ada speaker dekat tepi ni. Kat bahagian bawah kita tak ada apa. Dekat bahagian sini ialah compartment letak bateri. Kat sini ialah ini tak silap saya untuk capture. Inilah button control. Dekat bahagian depan kita ada ini kamera, kita ada mic dan kita ada ini power button yang mana anda tengok lah macam ada lampu LED warna biru sikit. So jom saya review sikit tentang Akasol Brave 6 Plus. Jadi inilah action cam Akasol Brave 6 Plus. Anda tengok kecil je macam action cam yang lain lah. Saya dah bawa dah action cam ni pergi buat vlog dekat
dekat Pulau Perhentian. Anda boleh tengok nanti, saya akan sediakan ataupun saya akan publish vlog tu dekat channel saya. So first kali saya nak beritahu ialah dia punya harga ialah sekitar $100 ataupun harga Malaysia dalam RM400 ke RM500 macam tu lah. Dia merupakan sebuah action cam yang dikatakan action cam bajet lah, tapi dengan tangkapan yang boleh katakan agak puas hati. So first kali tengok dari segi rekaan, macam anda tengok kat bahagian depan ni, kita ada kamera, kita ada butang kuasa kat sini dan kita ada mic kat bahagian depan. Dan kalau kita pusing kat sini, inilah port dia. Okay, kalau saya try buka kat sini, so macam anda nampak kat sini dia ada port USB type C, dia ada port USB type B. Okay, kita ada dua port kat sini dan kita ada speaker juga kat bahagian kiri ni. Kalau anda buka kat bahagian kanan ni, boleh buka dan anda boleh letakkan bateri, yang mana Akasu bekalkan dua bateri. So anda tak payah risau nak cari bateri spare ke apa. Dan ini pula kita ada port untuk dia punya memory card. Inilah memory card. Untuk memory card ni, saya sarankan maksimum dia boleh support adalah 64GB memory dengan kelas 10. Kalau anda sukakan rakaman jenis 4K tu, saya rasa beta anda dapatkan kelas 10 64GB memory. Itu paling maksimum Akasu Brave 6 Plus ni boleh support. Okey, kalau tengok dekat bahagian bawah, kita tak ada apa-apa. Kat bahagian atas ni, kita ada satu butang function dan juga butang kawalan atas dan juga bawah. So kat sini kita ada LED. Kalau saya rakam, dia akan berkelip, dan kalau saya pause kejap, dia akan berwarna biru macam tu je lah. So satu indikator yang agak baik dekat sini. Dan anda tengok, inilah dia punya screen. So dia punya screen ni ialah jenis touch screen. So untuk setting segalanya, anda boleh tekan je dekat sini, tak ada masalah. Macam anda boleh nampak, saya boleh tekan setting dekat dia punya ni, dan anda boleh pilih lah setting apa yang anda nak tukar kat sini. Macam-macam setting yang ada. So itu sedikit sebanyak tentang rekaan dia dan juga fungsi-fungsi luaran. Okey, dekat sini juga Akasu dia bagilah free casing yang boleh masuk air. So sebelum masuk air action cam ni, pastikan anda pakai casing tu dulu, baru anda boleh celup-celup dalam air ke apa kan. Sebab saya dah bawa lah benda ni, bawa pergi snorkeling. So bagi saya, dia punya rakaman tu not bad. Bila bersebut tentang rakaman, anda tengok kat sini dia ada rakaman paling tinggi ialah 4K 30 frame per second. Ada juga 1080p 90 frame per second, 60 frame per second dan juga 30 frame per second. So banyak juga kemampuan untuk sebuah action cam yang nampak kecil-kecil cili api ni. So selalu saya gunakan setting 1080p dengan 60 frame per second, dan saya boleh enablekan EIS. Dia ada pengstabilan kat sini. So rakaman anda tu lebih stabil. Anda boleh tengok macam mana rakaman yang saya buat kat sini. Dibekalkan juga casing waterproof dia. Saya pun cuba bawa pergi snorkeling dan saya cuba jugalah tangkap rakaman dalam dasar laut. Dasar laut ke? Tak ada lah, saya cuba celup je sebenarnya. So dari segi kualiti rakaman dia, untuk harga macam ni, saya rasa agak puas hati juga untuk sebuah action cam. Biasalah action cam dia punya rakaman tu, dia standard action cam lah, dia tak adalah setaraf macam kamera biasa. Tapi dia punya rakaman tu, anda boleh tengok lah dia punya detail, dia punya kualiti tu agak tinggi juga. Anda mungkin boleh nilaikan sendiri macam mana rakaman yang saya cuba tangkap. Dan kalau anda nak lebih lagi, anda kena tunggu video vlog saya dekat channel ni. Kalau anda rasa rakaman dia cantik, anda belum tengok lagi dia punya tangkapan gambar. Dia ada kamera 20 megapixel dekat sini dan tangkapan gambar dia bagi saya cantik juga. Dia punya warna tu kena, dia punya sharpness pun okey. So anda boleh tengok dia punya tangkapan pun not bad. Anda juga boleh gunakan apps iaitu Akasu Go. Okey, kalau anda download apps ni, anda kena buka dan anda kena connect dengan anda punya Akasu ni. Okey, anda kena tekan button up sekali, so dia akan onkan wifi. Setelah tu anda boleh control lah, yang mana anda boleh control melalui anda punya phone saja untuk action cam ni. So anda rasa nak record video ke, nak alih kepada take photo ke, itu ikut anda lah. Kat sini juga kita ada beberapa setting, yang mana anda tak perlu setting kat sini, anda boleh setting terus kat phone
pun boleh. So anda boleh tengok lah, kita ada resolution, okay, kita ada angle setting, white balance, kita ada date stamp kalau anda nak ataupun tak nak. So pelbagai jenis ciri kat sini lah anda boleh tengok. So anda boleh download apps Akasogo. Jadi sekarang kita bincang sikit tentang ciri-ciri tambahan yang ada dekat Akaso Brave 6 Plus ni. Salah satu benda yang saya suka ialah dia boleh jadikan sebagai webcam. Yup, anda cari kabel kemudian anda plug kepada anda punya laptop dan dia boleh jadi kamera utama anda. Tapi satu benda yang kita rasa macam tak best lah kan, iaitu bila guna action cam mesti rakamannya melengkung. Tapi tak perlu risau dengan Brave 6 Plus daripada Akaso ni, yang mana anda ada 3 setting untuk lengkungan tangkapan dia tu. Kita ada tangkapan jenis wide, kita ada tangkapan jenis medium dan kita ada tangkapan jenis narrow. Wide ni dia macam fish eye sikit, macam ultra wide. Kemudian kita ada medium, dia macam tengah-tengah, dan kita ada narrow macam tangkapan guna kamera phone. So kat sini anda tak payah risau sebab mungkin lah anda rasa macam nanti nampak melengkung tak cantik lah kan. Buat macam yelah, kadang-kadang sekarang ni COVID-19, kita pun kadang-kadang mencari sebuah macam webcam. Cuma kalau webcam, kalau dah beli tu dia hanya duduk kat laptop, dia tak boleh bawa ke mana-mana sangat. Tapi kalau anda beli Akaso Brave 6 Plus ni, anda boleh bawa ke mana-mana, sambil tu anda boleh jadikan dia sebagai anda punya webcam. Anda juga boleh kawal dia punya exposure, anda boleh juga kawal dia punya ISO, dan dia ada fungsi wifi dekat Akaso Brave 6 Plus. Cuma satu kelemahan lah sepanjang saya guna action cam ni ialah dia punya mic dan juga speaker tu. Dia punya mic tu dia boleh capture, tapi bila pakai casing dia agak kurang sikit lah kedengaran. Dan satu lagi ialah dia punya speaker, yang mana speaker dia tu tak berapa kuat. Tapi kalau dah transfer data ke laptop, dia okey je. Satu kekurangan yang saya rasa perlu di upgrade untuk Akaso, mungkin Akaso Brave 7 ke lepas ni kan. Apapun, sepanjang saya pegang action cam ni, saya boleh katakan dia sebuah action cam yang layan je. Anda nak pergi ride ke, anda nak pergi apa, menyelam ke, anda bawa je action cam ni. Dan pastikan kalau boleh bawa stick dia sekali lah. Sebab kalau anda pergi ride ke, pergi menyelam kan, anda tak pegang stick, anda kena pegang macam ni je, macam alah tak boleh pergi jauh. So anda belilah stick. Stick untuk selfie tu rasanya harga sekitar RM20 ke RM10 kot. Casing waterproof dah bagi dah pada Akaso, okey lah tu kan. Dan pelbagai jenis aksesori dalam kotak ni. So kalau anda nak beli, saya ada sediakan link kat bahagian bawah. Rasanya link tu kepada Lazada Malaysia. Saya rasa ini pilihan yang agak puas hati kalau anda sedang mencari action cam yang dia punya harga tu di bawah RM500. Jadi jangan lupa untuk menonton video vlog saya dengan Akaso Brave 6 Plus, dan jangan lupa juga untuk nyatakan komen anda tentang action cam ni. Dan macam biasalah, jangan lupa like, subscribe dan juga share. Terima kasih, jumpa lagi.